Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Korang bersama lagi dengan aku, Sanibi Ahmad. So, aku hari ni sambung lagi game game mobile gaming aku main ni. Apa benda nama dia? Aku pun dah lupa lah. Ocean Horn, sorry. Ocean Horn 2. Game ni sebenarnya dah keluar tahun 2019. So, sekarang dah 2021. So sebenarnya dah lama dah keluar, cuma aku saja yang baru saja nak main game ni. Aku pun tak faham kenapa aku lambat main game ni. Keep the bear away from the torch, they can catch fire easily. Bear tu tak boleh duduk dekat. Dia mudah kena api. Ini pula secret harbor. So, sekarang aku nak pergi ke sana. Boleh ni kan? So, aku kena pilih jalan lain. Boleh tak aku nak jalan? Ada binatang comel ni. Probably a lot of healing material. The access will transfer into heal spell. Oh, you mean that you can use in better island business as a young pirate in the secret of mine. So, dia kata kutip nyawa banyak-banyak tak apa. Dia akan jadi macam potion gitu lah. So, kau kutip je walaupun kau dapat. Aku suka lah lagu latar belakang dia ni. Wah, apa tu? Kunci. Captain Key. Wow. Apalah. Je dalam tu. Sampai. Apa saja yang boleh aku pecah, aku pecahkan je. So, sekarang tu laut eh. Laut ke tu? Aku lompat sana mati tak? Aku lompat sana. Dia tak bagi pergi. So, kat atas tu. Oh, aku boleh pusing tepi eh. Okay. Dia kata, use the entrance only with the captain permission. Okay. Captain permission pakai apa? Kunci lah, kan?
Arrive on the bus. Dapat poin. Dia macam Lego kalau kau biasa main Ninjago Lego kan. Bila kau pecahkan benda dapat nyawa, dapat poin. Dia macam ni jugalah aku rasa. Cuma dia dia tebas pokok lah. Dia dapat nyawa dia. Kalau masuk mati tak? Ah, tutup. Okey. Ada chest warna hijau. Oh, ada binatang. Maai, Galactus. Save while aport. Ah, macam aku belajar bayu dulu. What the degree. Saya laport. Saya laport. Sebut benda takut. Wah. Rosakkan kepala dia lah. Oh, dia kena potong lagi. Oh, yo. Benda tu. Duduk lagi ke? Potong je kaki dia. Come on, keluar kaki cepat. Ya. Wah, main baling-baling. Ya, potong kaki dia. Cepat, cepat, cepat. Wah, aku rasa aku boleh angkat benda ni kan. Aku tak boleh angkat benda ni. Ni kan bom. Bom banyak kot. Oh, sekali dengan aku kena. Ampe. Eh, sambung lawan. Sekejap eh. Dia kata suruh ketik dia yang mana ni. Haa, dia ketik. Ada lagi tadi eh. Dia mesti ada strategi dia kan. Oh, aku boleh tembak kan. Aduh, lupa. So, aku boleh buat. Dia ada kejar aku. Dia ada kejar. Dia ada kejar. Okay. Okay, come on, come on, come on. Come on. Alamak, tak kena. Okay, come on. Ah, kena. Nice. Dia ada lari macam ni. Macam ni, macam ni, macam ni. Ini banyak bom. Bom tu aku tak boleh angkat masalah dia. Oop.
No, no. Ayo, dia apa tu? Set telefon ataupun selap poda, selap poda. Datang dekat. Datang dekat. Sini. Mari. Aku tak boleh tolak yang benda ni. Tolak bom pergi ke dia. Haa, boleh. Okey. Okey. Alamak, aku yang mati. Okey. Dekat sikit. Alah, hilanglah pula. Oh, pakai dua. Kenalah. Ah, damn. Mati. Aduh, lawak ni game ni. Aku rasa aku kena tolak semua bom pergi kat dia lah. Eh, tak boleh lawan macam ni. Memang aku tak menang lah. Apa dulu? Boleh. Aku memang kena potong kaki dia. Tendang benda tu. Potong kaki. Ah! Jangan. Mati. Ah, mati. Macam mana nak buat ni? Mesti ada cara ni. Aku ambil nyawa banyak, tak menolong pun. Hmm.
lagi. Bagi gigi dia terkeluar kan. Ha, keluar gigi. Ada seekor lagi, satu lagi. Kejar, kejar kaki dia. Weh, meja sembunyi pula. Empat. Okey, okey, okey. Dia nak ambil barang balik. Citol lah kau ni. Balik-balik. Mana dia? Ya. Okey. Mana? Mana gigi kau? Come on, keluar. Ya. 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 Okey, keluar gigi. Come on, now, now. Now. Now, now. Yeah, menang. Yes, itu dia cara dia main. Kalau pakai bonbon. Okay, dapat kunci. Okay, you got the key. Okay, baru boleh naik atas ni. Bom. Kamu tak payah lah. Open. Yeah. Apa tu? You found Master Mayfair Lockbox. Oh, ini yang dia suruh cari tu. Oh, nak boot lah pun dah. Dia control boot ni. Oh, dia control. So, pergi mana? Oh, dia pergi sana. So, juga lah nak boot. Arni Village, Valley of the Warden. A knight in training has arrived. I hope your trip went well. Did you find what I asked for? Yes. Good. Now, let's head home. You must be hungry. Let's eat, and you can tell me all about your adventure. All right. When you become a knight, the contents of this box will be yours, son. Lucky for you, those pirates never got the lockbox open. Okay, let's go through here. It's a beautiful day and people want to spend it outside. It hasn't been this warm for weeks. Sembang lah, ngawet. Okay, Dad.
Classic, a Taurus One hover bike in the old warehouse. Cakap ingat awak boleh tak? Jen has been anxious to see you return. He was a little worried about you, to be honest. There he is. Say hi to him and come back to me. Hey, you're back. I'm glad you've returned safely. It was your first adventure alone, after all. And here you are, unharmed. We have every reason to celebrate tonight. Alright, malam ni ada pesta. Pesta muda-mudi. Here we are, home sweet home. Lord Crimson. Master Murphy is here. Good. You're here. Sit down when you're ready to eat. Okay. Nak makan, nak makan, nak makan. Laparnya. Roti. Nak bangun balik boleh tak? Dari Jepun ni ke Korea? Tidur dia. Ada surat. Dia macam tu. Look who finally woke up! It is your big day, boy. Hurry to the tower in the forest. Master Mayfair has a surprise for you. If you get lost, take a look at the yellow symbol on your map. You know, the day you've been training for. I will come too.
Don't forget to stock up at the vending machine near Laurie's Inn. I'm off. See you later. All right. Wait. Okay, I wait to get here. Kak Ros. Let's turn. Look how you reflect light. You should drop off. Okay. Level 3, 50 coin, nice. Tapi aku tak explore lagi coin tu untuk apa. Chess. Yeah. Wow. Chunk Ember. Oh, you have blue coin. Siapa ni? Aku suka masuk je ya kan? Chess. Ah, 20 coin. Ada surat ke? Nothing. Let's get out. Okay. What would you like to buy? Emergency kit ni. Duit ada lebih kurang 247. Yalah. Alamak, tak muat. Penting lah. Pun tak banyak. Lompat kau kenapa? Aleh! Hai, awet! Patut dia marah. Kapal tak sampai. Nothing here. Shotnya mandi. Mari kita naik ke sini.
Buat apa aku pergi di sini balik? Oh, rupanya kapal ni patah balik. Mission tak selesai lagi. It's open, but we don't deserve drink to underage customer. Aku kata aku underage. Kocak! Aku nak masuk jugalah. Apa-apa. So, teruskan perjalanan. Oh, lighthouse. Mana lighthouse? Eh? Sekejap eh. Aku cari lighthouse sekejap. Ni apa ni? Rumah orang boleh masuk tak? Semua rumah aku masuk lah. Alamak sekali jumpa jahat. Kau pergi masuk lah aku. Alamak, lawan sampai terkeluar rumah. Masuk balik. Okay, sama balik. Tidak. Okey, korek. Kau pergi masuk rumah orang tu. Masuk belum?